Hai, assalamualaikum. Selamat datang. Alhamdulillah, hari ini kita nak deliver satu lagi must have class. Yang ini kita dah siapkan package A45. Okay, assalamualaikum. Alhamdulillah, hari ni kita dapat deliver kereta ni. Ha, ni dah must A180. Kita dah siapkan paket M7 kepada Tuan Bat dengan family dia, Puan Zarina. So, bang, hari ni, alhamdulillah, kereta cantik tak? Puan cantik, tak? Alhamdulillah, puas hati. Yang terbaik daripada Fadil. Semua pun dia dah buat. Tak ada apa pun lah. Tak apa, agreement, loan, apa semua memang TikTok. Tak ada masalah, boleh cari. Betul, bang. Memang A.